Hai, saya Syukur Suhaimi, geng Sifa Plastik NRES anda. Bersama saya hari ini, saya Amira Hanim dan kami berada di Bazar Ramadan Presin 11. Lah Amira, sepanjang di bulan Ramadan kita telah menjelajah ke beberapa buah Bazar Ramadan di Bazar Ramadan Presin 14 dan ke selera Presin 9. Jadi mungkin Amira dapat simpulkan berkenaan kesedaran rakyat Malaysia berkenaan penggunaan beg guna semula dan alternatif kepada beg plastik sekali guna. Masyarakat sekarang dah mula menggunakan beg guna semula dan kita juga mewar-warkan untuk menggunakan mangkuk tingkat ataupun bekas makanan bagi mengisi makanan di bazar. Okay, jadi kita nak lihat sekali lagi di Bazar Ramadan Presin 11. Jom kita tengok. Okay, kita bawa beg guna semula untuk mereka gunakan apabila mereka membeli makanan, mereka boleh masukkan ke dalam beg guna semula bagi mengelakkan penggunaan beg plastik sekali guna. Pandangan akak lah tentang penggunaan beg guna semula ni dekat kalangan masyarakat. So macam mana? Ada pendapat akak lah tentang penggunaan beg guna semula ni. Bagus. Apa pandangan akak? Pada pandangan akak memang bagus. Memudahkan kerja lah sebab kita tak payah bagi beg plastik. Dia orang just buka beg dah masuk barang. Kadang barang-barang banyak masuk dalam beg ni lagi senang lah untuk dia orang. Selamatkan environment lah. Lagipun kalau kita pakai plastik, nak lupuskan plastik tu memang susah. Betul. So kesan yang kepanjangnya pada anak cucu-cucu kita lah. So sebelum kita ada masalah yang kemudian hari yang makin lama makin merungsing kan, beg kita gunakan beg guna semula. Sangat-sangat berguna. Baiklah, geng Sifa Plastik NRES telah selesai menjelajah di Bazar Ramadan Presin 11. Nantikan video seterusnya di YouTube NRES. Geng Sifa Plastik.